Assalamualaikum. Hari ni makcik buat cempiang. Okey, jom kita buat. Satu paket yeast, lepas tu satu cawan air suam, kita biar dia kembang. Lepas tu masuklah susu dalam 3 sudu. 4 cawan tepung, makcik guna high protein ataupun tepung gandum. Lepas tu masuk satu sudu planta atau margarin. Lepas tu gaul-gaul dia, lepas tu masuklah air yeast tadi. Lepas tu gaul-gaul, lepas tu masuklah shortening. Shortening satu sudu juga. Lepas tu kita tumbuk-tumbuk dia sampai jadi dough. Kita rehatkan dia dengan kain lembap. Lepas tu bila dah kembang, kita buang angin dia balik. Okay, jom kita buat inti dia. Inti yang dah siap, red bean. Lepas tu makcik buat bulat-bulat macam ni. Ni bijan. Okay, kita letak inti dekat dalam. Kita pegang tepung sikit supaya tangan tak melekat dengan dough. So kita lepekkan. Lepas tu kita letak bijan, celup-celup dengan bijan. Lepas tu kita goreng lah. Okay, dah siap cempiang. Sedap kan, macam roti dalam ada kacang merah lah, macam tu. Jom kan kita makan.